tomorrow. I'm not sure, maybe tomorrow, tonight. Depends on whether I am free lah, because after this I have to go somewhere and then I have to do my training a bit, including my tutorial questions as well. Okay, so alright, let's see this question, right? So soalan ni, okay, dia tulis, dia kata, a cumulative probability distribution function of a discrete when the variable x is defined. Okay, maksudnya dia lagi cumulative kan. Okay, ini bukan probability, ini bukan probability distribution function, but ini adalah cumulative. Okay, dan kita ingat sebenarnya kita punya definition cumulative adalah f of x sama dengan p, x lebih kurang sama dengan x. Okay, this is the definition basically. Alright, so construct the probability distribution table of x. Okay, so ya Allah, typo sebenarnya. Ini adalah negatif 1. Ini 1, okay. So, pertama sekali kalau kita tentukan, mula-mula apa yang kita perlu buat adalah, apa yang saya faham, apa yang saya ingat, kita perlu rujuk kepada yang nilai nilai hujung dalam interval diberikan lah, hujung-hujung tu. Itulah kita punya random variable. Okay, so let's start with let me go through new one. Sorry. So let's start with f negative 1. So f of negative 1, basically by definition kita tahu bahawa ia sama dengan p x less than equal to negative 1. Dan kalau tengok sini, bermaksud ini adalah P negative 1 lah. Alright. Dan nilai P of negative 1 adalah 1 per 6. Sebab apa? Sebab f of negative 1, kalau lah kita tengok balik, piecewise function diberikan, f of negative 1 nilai dia adalah 1 per 6. Okay. So dari situ, dapatlah 1 per 6. Basically, kita dapat dah untuk random variable yang pertama, untuk negatif 1. Maka kebarangkalian untuk x sama dengan negatif 1, 1 per 6. Alright. So that's the basic idea on how we're going to convert from a cumulative distribution function to a probability distribution function. Okay. So give me a second. Okay, there. Alright. Okay, so 1/6. Okay, so let's say the way we want to convert this to a probability distribution table is that kita tengok interval ni hujung saja, iaitu maksud saya kan ini yang Allah yang di depan ni yang dia sama dengan. Okay, so basically kita akan mula dengan negatif 1 and then seterusnya 2, 4, 6. Okay, negatif 1, 2, 4, 6. So maksudnya contoh kita nak cari yang seterusnya adalah F2. Okay, kita memang fokus pada hujung saja yang ada sama dengan tu. So kita bermula daripada negatif 1 and then seterusnya adalah 2. So untuk F2, by definition dia akan jadi P of x is less than less than equal to 2. And then from there, tahu ini adalah hasil tambah P x sama dengan 1 tambah P, negatif 1 Px sama dengan 2. So untuk negatif 1, kita dah kira dah sebenarnya 1 per 6. Maka ganti saja 1 per 6, cuma yang 2 tak tahulah. Kalau lah korang nak tulis macam ni tak ada masalah. Tapi kalau lah korang nak tulis tanpa x tu pun tak ada masalah rasanya. Dia kena tulis. So x sama dengan negatif 1. Okay, so sini pula x sama dengan negatif 1 tambah P x sama dengan 2. So ini adalah P x sama dengan 2 dan kita ada f of 2. Kalau f of 2, korang rujuk balik ke piecewise function korang tu rujuk balik iaitu nilai 2 per 3. So dapatlah untuk nilai P x sama dengan 2, kebarangkaliannya adalah 3 per 6. Okay. Kalau lah korang nak pemudahkan lebih lanjut, boleh, tak ada masalah. Okay. So memang itu saja idea dia, basically. So kita teruskanlah dengan dua nilai terakhir iaitu 4 dengan 6. So untuk F4,
bermaksud by definition dia adalah P, X lebih kurang sama dengan 4. Maka kita bermula daripada X sama dengan 1, X sama dengan 2, dengan X sama dengan 4. Tapi kenapa saya tak tulis yang 0, 1 kan? Sebab semalam pun kita bincang kan, basically dia kosong lah kebarangkalian dia. Dia memang kosong. So, saya tak tulis lah sebab panjang. But bear in mind, adalah in a way. Lagipun, kalau lah korang tengok graph so graph dia macam ni kan lebih kurang. Sorry. Macam ni. Macam ni. So dia ini untuk graph untuk cumulative distribution function lah. Dan korang tahu kan yang interval tadi, dia macam contoh ni kosong, ni 2. So nilai satu antara ni interval ni. Okay. Tapi kalau tengok yang probability distribution function punya graph, dia menegak macam ni. Menegak. So dia memang spesifik kepada satu nilai sahaja lah. Okay. So apa yang saya buat ni. So basically nilai yang antara negatif 1 dengan 2, kebarangkalian kosong lah in a way. Right? Okay, harap ni tak clear bahagian tu. Okay, so dari sini sebenarnya korang nak boleh ganti sahaja macam biasa. So 1/6 tambah 3/6 tambah P of X is equal to 4. Dan untuk F4 korang boleh rujuk semula kepada piecewise function ni, iaitu 5/6. So 5/6. So therefore, kebarangkalian untuk random variable 4 iaitu apa? Iaitu 2/6 lah. Okay, 2/6. Dan last sekali adalah F6. So F6 macam biasa, by definition dia adalah X less than equal to 6. And then tengok balik, hasil tambah daripada Px sama dengan 1, tambah Px sama dengan 2, tambah P of X sama dengan 4. So F of 6, ini 6, ni tambah Px less than equal to 6. Dan kalau tengok F6, rujuk balik pada piecewise function, tengok F of 6, nilai dia 1. So 1 sama dengan 1/6 tambah 3/6 tambah 2/6 tambah P, bukan less than 6, ni sama dengan 6. So tambah Px sama dengan 6. And then untuk kebarangkalian untuk random variable 6 akan dapat apa? Akan dapat 1/6. So ini itulah korang punya nilai lah. So bagaimana nak membina variable tu? Okay. First, terkejut. Anyway, first korang, tadi dia define tak? Kita lagi tak define. Okay, basically dia tak define tau apa maksud function kita buat ni. Tak apa, korang boleh je let X, capital X lah, sebagai random variable. Okay, it's a function. So korang akan bermula daripada negatif 1, 2, 4, 6. So negatif 1, 2, 4, 6. And then korang tulislah kebarangkalian ni masing-masing. So untuk negatif 1, kebarangkalian dia adalah 1/6. Oops, sorry. 1/6. Kalau 2 adalah 3/6. Kalau 4 adalah 2/6. Adalah sekali 6 adalah 1/6. So kalau lah kau nak semak balik, I suggest that you find the sum lah. So the sum of the given probabilities are 1. Therefore betul lah. This satisfy lah the definition of discrete and the variable, iaitu the sum of its respective probabilities is the value of 1. Okay? So lukislah kotak korang nak kemaskan. Okay, itu saja untuk soalan ni. So bukan saja, itu saja untuk soalan pertama ni lah. Ada sesuatu masalah tak setakat ni? Boleh wujud tanya. Kalau tak ada, kita boleh teruskan. Alright. Okay. By the way, macam biasa, anda katalah korang malu-malu Saya faham. Yelah, kita pun kerap kelas online kan, so malu lah nak bercakap, but it's okay. I understand that feeling. But anyway, kalau dah malu, some of you, yes, betul?
Untuk discrete variable, apa yang buku yang define they define as the sum of its respective probabilities, the whole probability lah, will be 1. Okay, unlike continuous variable, kita integrate that particular function akan satu. Okay, daripada negative infinity sampai infinity tak satu. Untuk continuous, discrete has tambah semua kebarangkalian yang diberikan. Okay, so that's the idea of it lah. Okay. Alright, by the way, kadang ada soalan juga dia tanya, show that the given function is a discrete random variable. So, bagaimana nak tunjuk? Menggunakan definition discrete random variable lah, iaitu the sum of its given probabilities is equal to 1. So, itu dah show dah. Korang dah show dah yang itu adalah discrete random variable, right? Okay. So, variance. Okay, ni memang trivial lah, variance. Basically, ingat balik formula dia apa? Formula untuk variance adalah apa guys? Adalah E X square tolak, bukan E expectation dengan random variable dikuasakan 2. Yang table tu sum dia 7/6 ke? Sekejap. Saya ada silap kira ke? 4. Oh, okay. Ni 1. Sorry. Okay. Maaf Satu. Okay, betul. Sorry silap kira tadi. So, yang untuk random variable 4, dia punya kebarangkalian adalah 1/6, bukan 2/6 sorry. Terima kasih. Fake account, tak tahu kenapa 6 betul tapi fake account, terima kasih. Terima kasih teguh Alright, so macam tadi saya kata, kalau nak pastikan betul-betul saya has tambah dia. Kalau 1 betul lah kiranya, harapnya betul lah. Kalau bukan 1, check balik. Ada tak kita try dalam pengingat kita? Okay, terima kasih. Alright, so kita teruskan. Untuk variance, ingat balik definition variance apa? Untuk expectation, when its random variable is raised to the power 2, okay, x cos 2 lah, capital X 2 cos 2. Okay, tolak dengan expectation of x cos 2. Okay, so ini memang direct saja. Korang perlu cari expectation masing-masing lah untuk e of x dan e of x square. So ingat balik, untuk definition expectation adalah the sum on which I sama 1 k x times with the probability lah. Okay. Dan kalau lah korang dikuasakan 2, ubah x ke depan tu, okay, tadi lost connection tadi. Allah. Okay, sekejap. So basically, tadi saya cerita berkenaan dengan ni definition untuk expectation, okay? Definition ni. So kalau boleh ingat Alright, sorry tadi saya terputus sekejap tadi. Okay. Alright. Memang itu sahaja soalan ni. Boleh je kalau nak cuba jawab soalan B, tak ada masalah. Dipersilakan. And then tak silap saya, jawapan dia kita cari jawapan saya. Jawapan nombor apa ni? Jawapan nombor 5. Jawapan untuk B adalah 55/12. So korang boleh cuba. Okay. Andai kata korang tak dapat, bagi tahu Lagipun kadang skema salah. So cubalah. Andai kata tak beza, cuba lagi. Andai kata sama juga, tegur saya. Bagi tahu saya. Nanti saya cubalah. Alright. So kita teruskan dengan soalan 7. Okay, soalan 7 menarik sebab memang dia panjang sikit. But tak apa, kita kalau soalan panjang-panjang kita cuba cerakingkan kepada beberapa bahagian korang jangan kabut. Kalau boleh tenangkan sekejap, tenangkan fikiran, baru korang cuba selesaikan, okay? So, apa dia kata sini? A nurse works 5 days in a week. The number of days in a week she works overtime is a discrete random variable x with probability function. Okay, so basically, they define the function which is x, iaitu days in a week, work. A nurse works 5 days. Because I define X sebagai number of days work. Ya Allah, number of days work in a week. So kalau define X sebagai inilah apa yang saya tulis. Itulah function, okay?
Alright. So from here, and okay, and this works. Okay, blah blah blah. Basically, dia bagi pieces function, and then okay, dia nak sekarang ni bagi tahu show that k is equal to 1/5. Okay, first dia bagi tahu ini adalah discrete random variable. Besar ni saya punya highlighter. Sorry. Let me shrink it a bit. Okay, dia kita sini ni adalah discrete random variable. And we know that the definition of a discrete random variable is the sum of all of its respective probabilities will be 1. Okay? Alright. So from here, memula ya betul lah. So kita start dengan 0 sampai 5 untuk P X sama X. Alright. Oops, sorry. Okay. So f of x, basically f of x ni sama juga macam P of x tu. Capital X and X. Basically, it's the same thing as a probability lah. So you have to find for its respective of X. So what happens when the random variable is 0? What will be the value of its probability for the event? And what happens if the random variable is 1? What is the value for its respective probability? And so on up until the fifth random variable, which is 5. Okay, so yeah, apa yang kamu perlu buat adalah ganti je X nilai-nilai masing-masing dengan 0, 1, 2, 3, 4 dengan 5. Okay, so kalau lah X sama 0, kita akan gantikan ke dalam fungsi yang pertama ni sebab ialah dia define at 0. Dia beri tulis tu kat kanan. So kalau ganti akan dapat K per 3 tambah. Okay, ingat untuk absolute value, remember untuk negative values in absolute value function dapat positif. Okay, jangan lupa tu. Okay, so kalau ganti dengan 1 akan dapat 2K per 3. Kalau ganti dengan 2 akan dapat 5K per 3. And then so on. Teruskan sampai random variable yang kelima tu. So ganti untuk X sama 3 untuk function yang seterusnya ni lah. Ganti. So akan dapat K per 3. And then ganti dengan 4 dapat 2K per 3. And then untuk yang seterusnya yang terakhir adalah ganti dengan 5. So akan dapat 4K per 3. So ingat untuk discrete random variable, the sum of its respective probabilities will be 1. That's basically the definition of discrete random variable. So basically ni adalah sama 1. So first things first, solve the left hand side. So K, okay, 1 plus 2 plus 5, okay, 3, 8, 9, 11, okay, dapat 15, K over 3 sama dengan 1. So solve for K. So solve for K by dividing both sides with 15 and multiply both sides with 3. Therefore, your answer would be 1/5. Okay, so basically kat sini katalah shown. Shown. Right? Shown. Very nice. So dapat 3 markah tanya. Tapi for me kan, untuk working, better you guys check back with your lecturers lah whether or not your working is acceptable. Because since you guys are learning, well, since you guys have to present your answers, because the format will be subjective, then I assume that working is very important lah. Therefore, make sure you have to refer back to your lecturers and confirm with them whether your working is correct. I'm just giving you the idea, I'm just giving you the solutions. But the way you want to present your solution, you have to refer back to your lecturer because they are the ones who understood the scheme answer given. Okay. Alright, enough of that. Jom kita teruskan dengan soalan A. A dia kata apa? Find the probability she works overtime every day in a week. Apa maksud dia? Every day. Okay, kita baca balik. Ernest works 5 days in a week. Kalau lah every day in a week, maksudnya dia 5 days lah. Setiap hari dia kerja. Okay, 5 days. So function mana yang kita akan guna? Iaitu function yang ketiga. X sama dengan 5. So P X sama dengan 5. Akan dapat kalau lah K sama dengan 1/5. So akan dapat 1/15, 5 plus 1. So akan dapat 4/15. Okay.
4/15. Ni soalan berapa? Okay. Alright, memang itu saja. So, pertama sekali fahamkan dulu. Fahamkan dulu apa maksud ayat tu. Cuma, jangan risau. Sebenarnya soalan korang, tak tahulah batch korang masih kekalkan. Cuma waktu batch saya lepas, kita orang tujuh bahasa ada bahasa Melayu, bahasa Inggeris. So anda kata hampa, tak faham, tak faham, kalau lah korang tak faham kalau korang tak faham apa maksud soalan bahasa Inggeris tu, boleh juga baca soalan dalam bahasa Melayu. Jangan risau. Jangan kata kat diri saya faham bahasa Inggeris. Kalau tak faham, cuba baca bahasa Melayu and then fahamkan lah. Right? That's the best way lah. So, kita teruskan dengan soalan B. So, soalan B, calculate the probability that she will work overtime for at least 3 days in a week. Sekurang-kurangnya 3 hari seminggu. So, apa maksud sini? For at least, sekurang-kurangnya. Kalau at most, paling tinggi, paling banyak lah, at most, paling banyak. Kalau nak dikata at least 3 days in a week, meaning that paling minimum adalah 3 hari. Okay. So, Alhamdulillah. Basically, apa yang kita perlu cari adalah P, X lebih besar dengan 5. 3. So, korang perlu cari hasil tambah 3, kebaran di 3, hari keempat dan kebaran kalian pada hari yang kelima. So, tengok balik. So, kalau dah 3, fungsi mana kita akan guna? Fungsi yang kedua. So, akan dapat, saya akan terus ganti So, sorry. 1/15 tambah 2/15 tambah 4/15 lah, dah 4/15. So jawapannya adalah 7/15. Itulah kebaran kalian dia. Okay. Right. Ada masalah tak setakat ni nak faham ayat dia? Ke dah okey dah semua? Okay. Kejap bagi saya beberapa saat sekejap. Saya nak isi air. Dahaga ni sikit. Allah. Alright, sorry. Okay. So soalan seterusnya dia tanya adalah determine the most likely number of days in a week she will work overtime. Okay. Determine the most likely number of days. So, untuk soalan C ni, tak silap saya, maksud soalan ni adalah nak cari mood. Okay. Nak cari mood paling kerap, hari yang paling kerap. So basically, hari paling kerap yang kemungkinan besar dia akan kerja overtime. Basically, lebih daripada yang ditetapkan lah. So harapnya saya betul lah apa yang saya terangkan ni. InsyaAllah. Okay, sekejap Okay. First, bina dulu table. Okay. Bina dulu table. So ini adalah function korang X dengan the probabilities respectively. So untuk kita bumi daripada 0 sampai 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. So kalau 0 adalah 1/15. Kalau 2, okay, kalau 1 adalah 2/15. Kalau nombor 2 adalah 5/15. Saya tak simplify, saya just leave it as this. And then seterusnya adalah 1/15. And then 2/15 and then 4/15. I think so. Okay. Alright. Kenapa saya tak simplify Ada yang tak simplify macam contoh 3/5 saya tak simplify.
Just leave it as it is because I want to compare which one is the highest probability. Okay. Sebab ayat ni basically dia nak katakan mode. Kita tahu mode ni adalah maksud untuk mode dalam kebarangkalian untuk discrete variable is the highest probability. So meaning that most likely. So itulah keyword dia. So mode kita boleh wujud pada table. So kita punya table dan kita tulis dia punya kebarangkalian masing-masing. Dan apabila kita tengok sini, yang paling tinggi adalah 5/15. Sama maksudnya? Maksudnya, kemungkinan besar dia akan kerja lebih masa adalah bekerja 2 kali seminggu. Okay, so basically bagi tahu je X sama dengan 2. Okay. Ya. Lagi proper lah kan, kau tulis ayat dia. The most likely number of days in the week she will work overtime is 2 days. Tapi saya bagi tahu jawapannya 2 days lah, 2 days. Right? 2 days. But to give a good impression towards your lecturer, towards the marking scheme, towards the one who is marking on paper, please write a complete sentence. Like, the most likely number of days in a week she will work overtime is 2 days. Lagi cantik, lagi macam apa, memang pelajar ni tahu nak membentangkan jawapannya. Kalau boleh ambil hati petanda pemeriksaan right? Tapi itulah malangnya waktu saya buat ni kan, waktu buat saya lah, saya tulisan buruk sikit. So tak lah, tapi alhamdulillah lah rezeki result masih boleh belajar lagi Tapi to be safe and sound, pastikan tulisan cantik, ayat lengkap, simbol jangan macam saya buat ni summation saya ni nak buruk sikit sebab ni tablet, kalau kertas cantik sikit tau, okay. Tablet saya buruk sikit. So pastikan cantik, lengkap dan kemas. Pastikan pemeriksa tu dia tak boleh cari kesalahan kau. Oh sorry, kesalahan korang. Sorry, bahasa kasar sikit Anyway, soalan terakhir. Find the expected number of day in a week she will work overtime. Oh, maksudnya expected number of day in which will. Okay, soalan saya kecil bin lah. Dia keyword adalah expected. So kita akan expectation lah. Kita guna formula tu. Right? So, ingat balik formula untuk expectation adalah apa? Expectation is equal to the sum of when X times the probability, its respective probability lah. So, macam biasa lah, korang perlu compute as usual. So, 0 times 1/15 is 0, plus 1 times 2/15 will be 2/15, 2 times 5/15 will be 10/15, and then so on. Wujud balik korang punya table tu. Okay. So, case akan dapat 12, 15, 23, 43/15. Okay. So, itu adalah nilai. Itulah expected. The probability itu yang apa? Expected Itulah the most likely number of days. The number of day in a week. Sekejap Sebab tak silap saya, kalau day ni okay. Sebab bagi saya kan, day ni kan, days, a day cannot be in decimal form. Like, nak kata apa, 2.3 days. Mungkin 2.3 tu boleh convert hours lah. Itu mungkin apa yang saya faham 2.3 days ke sekejap. Kalau 43/15, apa maksud dia? 2.87 hari. Kau pernah ke bagi tahu kan orang 2.8, saya akan tidur sini selama 2.87 hari. Ada ke? So mungkinlah perpulahan tu bermaksud jam betul. Kalau kau convert hari ke jam hampir lah, hari ke jam tahulah lebih tepat. Cuma macam pelik lah nak biarkan macam ni, tak apalah. So by the way, seterusnya dia nak apa? Dia kata hence. Okay, hence ni keyword paling penting. Lagi-lagi pengambilan Ada juga soalan, beberapa soalan tanya dia suruh cari pengambilan ni, and then dia soalan seterusnya kata hence. Bermaksud dia kena mujuk semula kepada apa yang korang dapat daripada soalan sebelum. Hence. Itulah penting keyword hence untuk soalannya. Okay. Anyway,
Ni nak kita cari untuk expectation for tx plus 1. I know that I'm not pronouncing it correctly, but I don't know how to pronounce it correctly to say that to expect to pronounce this. Usually informally I would say the expectation of tx plus 1, where x is a random variable. Okay. But anyway, if you guys know how to pronounce it correctly, let me know lah. But if you don't, then it's fine lah. But if you are interested in learning mathematics further, then well, you could message me privately because I'm currently taking mathematics as we speak. So if you want to know more, then reach out to me lah. Anyway, so untuk expectation 3x plus 1. So korang ingat balik properties untuk expectation. Saya tak akan tunjuk lah sebab obviously saya takkan tunjuk. But ingat balik apakah properties untuk expectation. Okay, saya tunjuk lah. Basically ingat balik untuk constant A dengan B yang semalam yang mana korang boleh jadikan it express in this form. And then A ni constant ni boleh buat luar jadi A expectation. So B ni constant, so memang dapat B semula lah. Okay. Tada. So gunakan properties ni untuk soalan yang diberikan. So dapat apa? Dapat E 3x plus E 1. And then constant 3 buat luar dapat 3 expectation plus 1. So 3 darab dengan 43 per 15 tambah 1 bermaksud akan dapat 48 per 5. Tak asal saya tak ada calculator pula. Okay. 48 per 5. So ini adalah jawapan korang by using the properties of expectation, right? So that's how it is done. Okay. So hopefully there should be no problem, but I assume that you guys may have a problem for wording questions. Well, you have to extract the information and to understand what it means. So if you have like problems with that particular question, just let me know. Yeah, I'll try my best to find more this kind of questions from other colleges. Okay. So far, most of these questions are from Perak, which my friend gave me a set of his questions. So it's very nice of him to do that lah. Okay, so we are now left with 2 more questions, and I guess we can call it a day lah for discrete variables. Then we will move on to continuous variable. Okay, so okay, ni soal menarik sebab yesterday saya ada bagi tahu berkenaan dengan 2 situasi dalam discrete variable. Satu adalah infinite, satu adalah finite. Finite. Infinite dengan finite. So usually we are dealt with finite, right? Right now, discrete variables. But now you have to deal with infinite discrete variable, which is this one, which means that it wants us to find the probability where the random variable starts with 0 up until, who knows? We don't know, right? There is no ending to it. The ... implies that is up until some particular value which we can't know. All right. So this is a very good example which I got from Lab 1. Thank you so much to you guys for sharing your tutorial questions. And yeah, let us try and solve it. So first things first, I would like to talk about the concept of what to do. So memula korang bina dulu table. Okay. Kita bina table dulu. Basically, okay. Untuk okay, when the variable kita bermula dari set 0, 1, 2, 3 ... some particular value. X2 basically some value lah, we do not know the ending of it. And then kita ada the probability lah, which is we will begin with A, and then 3A over 4, and then the next one will be 9A over 16, and then the next one will be 27 over 64, 27A over 64 up until A 3 over 4x. All right. Now, the idea is that we know that this is a discrete random variable, meaning that the definition of a discrete random variable is that the sum of their respective probabilities converge to 1. Sorry, converge.
It sums to one basically, even though it's a infinite kind of discrete random variable, but it still sums to infinity. But now the question is, how are we supposed to solve it? Okay. Now, recall back to your previous semester where you learned about arithmetic and geometric progression, whereas this is a geometric progression. But first, let us factorize A, right? Okay, I want to write down first last. So the sum of where it starts with 0 up until infinity, okay, the given probability will be 1. So that is what we will be dealing with. And let's write it down for their respective terms. Okay, so the first one will be A, the second one will be 3A over 4, the third one will be 9A over 16 plus 27A over 64, dot, some value in particular is equal to 1. And then let us factorize A. So factorize A, we will have 1 plus 3 over 4. And then we know that 9 over 16 is, is a perfect square. 9 is a perfect square, 16 is a perfect square, meaning that we can express this as 3 over 4 square plus, and the same goes for 3 over 4 cube, and dot, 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 dot. Now, as you can see here, this particular series, it looks like a geometric progression. Geometric series lah. Meaning that this is the first term, second term, third term, and so on. All right. So if I recall, the formula would be, I think if I'm not mistaken, for the sum would be AR raised to power n minus 1 for geometric progression. Ini term. Sorry. Term. So kalau kau nampak, when n is equal to 1, A is 1 lah. When n is equal to 2, oh sorry, kenapa saya buat A? T1, first term is 1. Kalau lah korang tengok the series given, saya ignore first the series ni, kita buat dulu sequence. Okay, kita senaraikan dia di sequence given lah. So the second term adalah 3 over 4, the third term will be 3 over 4 square and etc. lah. But you guys do recall about for geometric progression, we could sum to infinity under a condition. What is the condition? All right, so we had the formula sum to infinity, whereas A divided by 1 minus R. But there is a condition that it needs to be fulfilled. And what is the condition? Is that the absolute value of R has to be less than 1. And as you can see here, the common ratio, we call it the common ratio here, will be 3 over 4, right? That is the common ratio lah, 3 over 4. So the absolute value of 3 over 4 adalah kurang daripada 1, meaning that it fulfills the condition for the value of R, common ratio. Therefore, bolehlah kita selesaikan. So A adalah, okay, saya rasa korang mesti clear kan A ni dengan A yang ni. Okay, just ignore. Okay, this A memang untuk question ni. Dia tak ada kaitan langsung dengan progression kita buat. A yang saya buat progression ni rujuk kepada formula dia lah. Okay, just don't get confused. Alright, so A kita, we start with 1. Satu lah. And our common ratio will be 3 over 4. So, the sum to infinity untuk series yang kotak saya lukis ni, okay, adalah apa? 1 bagi 1 tolak 3/4, which is 4. Meaning that, okay, saya alihkan ini. It means that korang boleh buat begini. So A times with 1 over 4 is equal, sorry, not 1 over 4. A times with 4 is equal to 1. Divide both sides with 4, dapatlah A sama dengan 1/4. There we go. Kian.
Dia mahu dikaitkan dengan sem satu. Dahsyat ni. But itulah cara nak selesaikannya. So ada sesiapa ada bang pertanyaan tak atau soalan ke? Ha. Okay. Echai Huzaifah, anak ambil saya. Okay semua. Jadi Huzaifah tanya soalan ni kan sebelum ni. Ni sekadar recap lah. Okay, alright. Okay lah. And then saya rasa yang lain-lain yang dari luar kelas saya ni insyaAllah okay Dan ni first time lah saya pernah jumpa soalan ni. So it takes a bit time because yelah saya pun selama ni saya anggap discrete and the variable ni finite je tau. But then tiba ada infinite type. So wow. Okay, so tinggi lah. Okay, saya rasa ni soalan terakhir. Alright. Okay, soalan terakhir. And then nanti saya akan brief sikit je berkenaan dengan continuous and the variable. And then as usual lah, I'll do a recap a bit about continuous and the variable, and then we will go through the tutorial questions. And then inshallah by the time before, like 2 weeks before PSPM, I'll try to finish chapter 9 as well lah. Right, chapter 9 as well. And then we will go through the 12 questions from every colleges lah if they are willing to share. If not, then I'll try to provoke them. Yeah, I'm joking. Anyway, all right, final question. So we are given here the probability distribution function of a discrete and a variable x is given as. Okay, dia bagi piece function as usual lah. Kita memang dah pernah selesaikan soalan begini. And then calculate. Okay, ni memang direct. For me, yes, memang direct saja. So from here, we know that this could be expressed as this. The sum from 2 up until 4. Okay, and then as usual, kalau dah korang nak was-was boleh je buat table dulu, tak ada masalah. Jangan risau. The more work you do, the higher chances you will not create any mistakes. Okay, so from here, just substitute the values given. You will have 2 over 17 plus 3 over 17 and then plus 4 over 34. So what will you get? 14 over 34. If I'm not mistaken lah, that will be the answer lah. Start down. 14 tidak 21. Soalan 21. Betul lah. Alright, so that is very direct. Honestly, we have done this question before. So let's try and question B. Determine the value of variance. Okay, variance. Okay, ni masa cari nilai dia sebab soalan situasi berkait So variance of x by definition will be expectation x squared minus expectation of x squared. So yeah, korang memang akan cari expectation dia. You can cari. So which is the sum of x times the probability respectively. Therefore, we can solve formula 1 darab 1 per 17 tambah 2 darab dengan 2 per 17 tambah 3 darab 2 per 17. Oh, ini memang baik kerja ni. Okay. Kita cuba. 4. 4 over 34. 5. 5 over 34. 6. 6 over 34. Finally, 7. 7 over 30. Oh, sorry. 7 over 34. And then from here, selesaikan lah. So memang saya punya otak ni kan, tak adalah celik mana pun. So saya kena kira computer set. By the way, korang pun boleh kira lah sekali dengan saya. Kalau lah saya buat silap, korang boleh lah tegur. Macam si siapa tu? Allah Akbar. Yang tadi lah, tegur tadi. 36, 34, 49 over 34. So korang akan dapat 74 over 17. Okay, ni untuk expectation of x lah. So nothing wrong there. So yang seterusnya adalah expectation to x square. So as usual, the definition will be x squared times the probability itself. It will be 1 times 1 over 17 plus 4, 2 over 17 plus 9, 2 over 17 plus 16, 4 over 34 plus 25, 5 over 34 plus 36, 6 over 34 plus 49, 7 over 34
Kan? Tu je. And then, gunilah calculator hampa semua. So, sepatutnya akan dapat 34 tambah 35, 34, 34. So akan dapat 401 over 17. So nak cari variance, by definition, ganti saja maklumat masing-masing. 401 over 17 minus 74 over 17 square. So akan dapat 401 over 17 minus. Memang dia tedious. Memang punya bab ni memang tedious sikit sebab baik kira. But macam tu lah. Okay, so dapat jawapan. Itulah soalan seterusnya. Hence, calculate the standard deviation of y. Basically lah kan, dia nak kira ni tau. So, tapi kita tahu, based on the question given, y is defined as square of 5x minus 1. Therefore, korang boleh buat macam ni. Minus 1. And then by using the probabilities, which is the variance will be the square of 5 square, variance of x minus the variance of 1. Yeah, kalau constant, variance kosong lah basically. Kejap saya print screen pun lambat sikit lah. Tunjuk. Okay. Alright. Variance contract. Variance 1. Okay. So, from there. Yeah, 11.7. So, ganti je. So, dapat 5 darabkan dengan 1301 bagi 289 tolak kosong. So, ni akan dapat 6,705 bahagi 289. Okay. Sekarang ni, nak sembak sekejap betul ke tak? 6. Okay, sekejap. 4.24. Sekejap. Saya salah kira ke? Sekejap X over 34 before 9, 34. Sekejap. 401 divided by 17 minus 74 over 17 square. 1341289. Kau baru 1041. Ada saya salah kira ke? 1, 2, 3, okay. Oh. Okay. Ini sepatutnya 3 bukan 2. Allah Akbar. 3. Okay, nampak dah. So, okay, nampaknya akan kira balik je. Bagi saya masa nak kira balik semua ni. Ni memang leceh lah. Allah Akbar, memang leceh. Okay, so ini sepatutnya adalah 77. Ini pula 1/17, 8/17, 7/17, 17. Ini 34. 34 tambah 36 tambah 49 7/34. Oops. Okay. So ni adalah 410. So ni adalah 410. Ni adalah 77. So akan dapat 77/17. Betul. 10,400. So from here ni berganti balik 1,400. So ni darab. Kita dapatlah 5,205 bagi 289. Jawapan okay, nice. Sekejap. 5. A square. Sekejap 5x. Dia variance kan? 4.24.
Just enter balik dia punya properties tadi. Hmm, variance. Nombor telah A square. Okay. Sekejap. Betul kan? Nampak? Ada tak apa-apa yang saya silap ni? Okay, atas ni dah betul dah. Yang saya tick tu betul. Cuma tiba... Oh, standard deviation. Okay. Ni variance. So, kalau nak standard deviation, ialah square root of variance of y. Therefore, the square root of... Besar sikit. The square root of 5,205 over 289 would be okay, square root. So akan dapat 4.24. Kalau lah korang nak ambil lebih daripada 2 tak ada masalah. Boleh je. Kalau korang nak ambil 2, dia ikut soalan. Kalau soalan kata apa tu, write down the answer up until 3 decimal points, korang kena ambil lah 3 decimal points tu. Okay? Oh, alright. So ada sebar masalah semua. Alhamdulillah. Tak ada Okay. Hak yang lain-lain tak ada masalah Okay. So itu sahaja untuk discrete variable. InsyaAllah minggu depan I'll do for continuous on the variable lah. Okay. And then I'll upload our both sessions, which is yesterday and today's session by tomorrow, inshallah. Right. And this file I'll also upload it by tomorrow as well. Okay. So if there is no questions, then I will end the meeting by a bit earlier, 5 minutes early. Okay. So, but if you have any questions, please do message me privately on Telegram, WhatsApp if you know my number lah. Okay. So that is all for now. Thank you so much for joining today's session, and I'll see you next week. Okay. Bye, everyone. Sama. Thank you, sir. Sama. Abang mana? Oh, Selangor. Selangor. Orang Selangor. Sekejap, ni fake account dari mana ni? Risau nama dia. Fake account. Sekejap. Oh, fake account dari KMK ke? Kedah. Sama lah, saya pun KMK kak. Cuma tu lah, logat Kedah tu lagi Ada. But anyway, all the best tau from KMK Jangan, just spend your time well there, right? InsyaAllah. Alright. Goodbye tonight. Good night, everyone. Assalamualaikum.